Uncle Hui memang bangga dengan Joe malam ni lah. Walaupun Papa tak ada, Papa pun mesti bangga. Tak senang buat sacrifice untuk family, ya? Nervous ke Joe? Joe tak kenal siapa Susie Faye ni, Uncle, tahu tak? Joe, you got to trust your Papa. Huh? And one more thing. Kalau dayung sampan, pastikan sampai tebing. Kalau tendang penalty, pastikan masuk gol. Jika tembak shotgun, make sure you hit the target. Kayu, jangan laju-laju. Cepat penat. Hari ini Mama happy sangat sebab anak Mama nak kahwin. Kahwin ni kena banyak bertolak ansur, Jo. Kena belajar saling memahami. Learn to understand each other, ya? Jaga Susie Faye baik-baik sebagai seorang isteri. Tapi walau macam mana pun, Joe kena sentiasa utamakan family kita. Cita mau. Mama dah siapkan satu bilik khas untuk Joe dengan Susie Faye. Joe tak boleh pindah mana-mana, kena duduk sini sampai bila-bila. Dan kalau Susie Faye mengandung, Joe kena bagi Mama jaga anak Joe. Cita mau. Mak Boy, ada apa-apa nak tambah? Joe, serius ke Joe nak kahwin? Joe boleh ubah fikiran lagi tau kalau Joe nak. Sempat lagi. Macam Mama cakap tadi, Joe dengar tak? Banyak gila kerja nak kena buat bila kahwin ni. Kalau Abang Mat, memang taklah. Takkan ke? Perut pun akan jadi borai. Lepas tu Susie Faye, Joe sendiri pun tak kenal. Mungkin dia queen control. Ha, itulah. Joe sendiri pun tak kenal siapa Susie Faye itu sebenarnya. Exactly. Macam mana Joe nak berkahwin dengan seorang perempuan yang Joe tak ada rasa sayang? Betulkah dia anak Little Cock? Cucu-cucu Mama nanti akan comel sangat. Dan sambil kita menikmati hidangan, Mazis ada sedikit kejutan buat anda. Music. Tanya, Jo. Tanya. Awak ini. Hah?
atas tanggungjawab. Ada kawan juga. Ada ini. Alah-alah, selfie lagi. Oh.